Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini kita akan kongsikan tentang masalah mesin basuh Electrolux front load. Jika mesin basuh anda memamparkan error code E20 seperti ini, apa yang perlu anda buat ialah mencuci bahagian filter pump yang ada di bawah ni. Mula-mula buka dulu penutupnya. Inilah dia yang perlu dicuci. Benda-benda inilah yang membuatkan pumpnya tersumbat. Inilah antara bahan-bahan yang membuatkan pump filter tersumbat. Cuci dulu biar bersih sebelum dipasangkan semula ke tempatnya. Dah bersih. Perlu cuci juga lubang ni. Dah kerak tu memang dah tak keluar. Okey, dah bersih, kita pasangkan semula. Pasang sehingga ketat. Okey.
sekarang dah siap. Mesin basuh sedia untuk digunakan semula.